Okay, pwede pa rin ka. Nataki rin nga excavator, long arm. Ito, dyan na nataki. Mag-upang. Ayan, tak beli. Tak apa. Ayan, tak beli. Bukit tak apa lho. Oh, dalam. Sangkut jam lho. Sangkut jam lah. Kain ni lah. Semua ni. Tak ada kain. Tak ni dia jadi kubang lembek. Kubang lah nama. Terlalu kubang saya ingat belah. Ke depan beli mana? Allah habis lah bang. Tak apa-apa nanti kita buat lah. Rata kampung pergi, rata peminat bagi habis apa. Siapa dia lekat. Tanam rekoh lah lho. Putih. Kerah-kerah kau jumpa bang ambil. Okey. Dalam ke mana? Poket tak nampak. Okey, siapa dia lekat.
nampak dia. Yeah.